Korang pernah nampak tak orang jual SIM card? Dia promote kalau ada line pakai, tak ada line jangan pakai. Tak ada. So kepada anda yang mahukan SIM card terbaru, tak kiralah terbaru ataupun SIM card lama ataupun plan baru ataupun plan lama, korang boleh PM dekat ruangan description dekat bawah dan korang akan berurusan secara directly dengan tuan penasihat telco, bukan penjual SIM card. Sebab apa? Kalau plan tu dia punya line ke laut, aku cakap terus kerang, jangan pakai, pergi beli SIM card lain. So jangan lupa contact tuan penasihat telco untuk dapatkan SIM card yang kemungkinan besar berbaloi untuk anda dan sangat menjimatkan duit anda setiap bulan. Sebab ini penasihat telco, ini bukan penjual SIM card. Tunggu apa lagi? Pergilah WhatsApp cepat. So sekarang ni you guys rasa adakah plan internet, plan data seluler dekat Malaysia ni murah atau mahal? Cuba kita tengok artikel daripada Amans ni. Plan data seluler Malaysia di tangga 27 termurah dunia dan ketiga termurah di rantau. Wow, nombor 27 termurah. Bunyi dia macam nombor 7. Padahal 27 agak jauh, tapi tak apalah. Kita tengok dulu. Terdapat pelbagai pelan seluler di Malaysia dengan kuota data berbeza. Sebagai pengguna, jumlah pelan data yang banyak ini agak memeningkan, tetapi masih ada golongan yang sentiasa bertukar syarikat telco untuk mendapatkan pelan-pelan yang murah. Betul? Dan aku sangat menggalakkan pengguna ni boleh tukar-tukar telco, sebab setia pada telco tak ada memberi faedah apa pun. Setakat dapat beli handphone hutang, beli handphone murah sikit, ataupun setakat dapat data murah sedikit daripada biasa. Menurut laporan daripada laman cable.co.uk, pelan data seluler di Malaysia di tangga ke-27 termurah di dunia dan di tangga ke-3 paling murah di rantau Asia Tenggara. Nombor 3 paling murah di Asia Tenggara. Nice. Di Malaysia, purata kos untuk 1 gig data ialah RM2 dengan kos paling rendah pula ialah 49 sen dan paling mahal pula ialah RM24. Okey, kalau dia cakap purata 1 gig RM2 tu aku tak pelik. Ini biasa, dan purata paling murah 50 sen 1 gig ada logik, tapi yang harga RM24 tu aku agak pelik. Dekat mana telco yang jual RM24 1 gig tu? Negara dengan pelan data seluler paling murah ialah Israel dengan kos 4 sen. Tapi dolar tau, 4 kali 4 lebih kurang 16. Jadi lebih kurang 20 sen segig paling mahal lah. 20 sen per gig, diikuti oleh Itali 0.12 gig, San Marino 0.14, Fiji 0.15, India 0.17. Negara dengan plan data seluler paling mahal pula ialah St Helena, $41 per gig. Gila kau, dekat 200 ni 1 gig. Memang mahal gila. Kepulauan Falklands $38, Sao Tome dan Principe $29 per gig. Tokelau $17 per gig dan Yaman $16 per gig. Sekarang ni kan, harga memang banyak mahal-mahal ni. Dia tunjukkan harga yang paling mahal lah kan. Tapi negara yang dia bagi tahu ni aku tak pernah dengar. Falklands, Sao Tome, Principe, Tokelau, tak pernah dengar guys. Aku ni tak terer sangat tentang negara, tapi itulah, tak pernah dengar. Rasa memang ada lah kot. Ha. Di rantau Asia pula, negara dengan plan data seluler termurah ialah Thailand. 38 sen per gig. $344.06. RM6 per gigabyte. Malaysia pula $0.45. Okey, boleh kita cakap dekat Asia ni purata harga lebih kurang RM2 per gigabyte. 1 gig bersamaan RM2. Kalau betul lah kebanyakan plannya RM2 per gig ni, woi menangis geng. Lepak, lepak. Tapi kena tahu, yang dia cakap internet 1 gig tu, 1 gig is a totally pure data. Pure data yang betul-betul high speed. Sebab tu, untuk murahkan plan-plan internet dekat Malaysia ni, telco bermain dengan trik seperti unlimited internet yang disekat kelajuannya. Dia bagi 3 Mbps, dia bagi 6 Mbps untuk dapatkan internet yang murah, nak jadikan purata harga 1 gig tu lebih murah. Selain daripada sekatan kelajuan, telco juga bermain dengan pecahan data. Sebab dia nak bagi rate harga lebih murah daripada harga purata RM2 1 gig, kena buat macam tu juga. Nak tak nak kena buat, kalau tak memang tak dapat lah. Selain tu, pecahan data juga dia main pada aplikasi. Sebab tu kalau korang tengok sekarang plan-plan telco sekarang, korang boleh dapat internet 20 gig, lepas tu ada 20 gig internet untuk beberapa aplikasi. Dia pecah-pecah dekat TikTok, Facebook, Instagram, Twitter. Ni permainan telco lah. Tujuan dia bukan nak trick pengguna lah, number one, tapi dia nak cuba dapatkan harga yang
paling murah untuk dijual. Sebab apa? Sebab dia tak boleh nak jual pure data, data yang betul-betul pure dan high speed dengan harga yang terlalu murah. Kalau dia nak jual murah pun, dia akan ada pros lain yang dia kena tarik balik. Macam ada setengah telco, dia bagi pure data murah dan besar. Lepas tu call pula, dia tak nak bagi unlimited call, dia tak nak bagi SMS, dia tak nak bagi hotspot lah apa. Macam-macam hal. Dia bermain dengan pro and cons untuk seimbangkan semua telco yang ada dalam Malaysia ni. Jadi guys, apa pendapat korang? Negara Malaysia mendapat tangga yang ke-27 internet paling murah di dunia dan mendapat tangga ketiga internet paling murah di Asia Tenggara. Kongsikan pendapat korang di ruangan komen di bawah. Consider to subscribe, like kalau suka, share kalau berguna. I'll see you guys on my next video. Bye. Tok dah lain, aku tak pakai topi rupanya.